tayo ang labuan. Yo kayo gede. Mantap bosku. Siap. Kita sebut ko. Terus gini-gini lebih. Sikit lagi, sikit lagi. Kalak je, mana lain tak kalak. Ada kecil. Kecil. Laju. Kau telur. Mantap. Konan. Ah, Lepas. Mantap guys. Oh, Pelatih. penting itu penting. Kau juga. Kecil. Pegang kat size-nya. Okey. Dapat lagi guys. Biar lama menunggu. Lah hasil yang kami dapat. Bolehlah pakai makan malam.
Batuk.